Man, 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 ơi. Ơi, man ơi. Ơi. Man. Hết tụi bọn nha. Yo. Sao xong? Satu. Dua. Tiga satu. Satu. Enam. Sama. Tujuh. Sama. Ayo.
Maju. Delapan. Hold. Kosong. 28. 9. 0 sama 1 21. 3. 0. 4. 1 5 2 6 7 8 9 3 0 pendek 4 1
Dạ, rồi. Ya, kosong-kosong. Satu. Dua. Satu, dua. Dua sama. Tiga dua. Empat dua. Tiga empat. Empat sama. Mana ada diulang. Sama-sama. Tujuh enam. Delapan enam. Sembilan. Tujuh sembilan. Kosong tujuh. Satu tujuh.
27. Tiga tujuh. Delapan tiga. Nah. Empat. 48. 9. 0. 5. 6. 7. 8. 8. 9. 19. 9. 0. Match point. 4. Kebalik tadi harusnya. Kebalik ya? Nah, Barama servis. Oh, Barama servis. 3 tadi ketukar.